Hi guys, so hari ni Zaki dapat satu postage yang lama Zaki tunggu. So sekarang ni Zaki nak buat video unboxing. So nak tahu apa benda? Check lepas ni. Guys, inilah barang dia. Besar ni, besar sangat. So mari kita unboxing sekarang. Okay guys, korang dah tengok Zaki punya video tadi, Zaki unboxing. So sekarang Zaki dah pasang. Okay, korang boleh tengok prism tu sendiri. Okay, monitor dia sendiri. Okay, okay, satu. Ha, korang dah nampak sikit kan tu kan? Dua. Tiga. Guys. Bergegar pula tangan aku. Okay. So, Zaki dah pasang prism ni. Zaki dah pasang monitor. So, Zaki dah test-test. Zaki dah main game. Zaki dah test-test dah main game. Zaki dah masuk online class. Dah pernah kita pakai ni. Tapi kena beli kamera lah. Murah je korang boleh beli dekat Shopee. Shopee ada. Kalau korang nak tengok lagi cantik, Zaki akan tutup lampu sekejap. Okay. 1, 2, 3. Okay guys, tengok ni guys. Alright, tengok tu. So memang best. Nak tengok Google ke YouTube ke, sini semua ada. Ada Google, korang boleh tengok lah. Okay. Lagi satu, dia punya screen ni curve and baik untuk mata kita. Okay. Yang mana yang nak main game, yang mana yang ada online class, yang suka tengok cerita ke, korang sesuai beli prism ni, monitor ni. Sebab apa? Sebab sungguh berbaloi. So apa lagi korang kena grab sekarang? Okay. Alright, kita buka lampu jap. So 2, 3. So Zaki nak sambung pergi buat kerja Zaki dengan guna monitor ni. Korang yang mana yang nak cari monitor yang sangat terbaloi, yang sangat okey, pergi dekat prism sekarang je. Memang baik, kualiti dia memang okey. So jangan lupa subscribe YouTube channel Zaki, like and share. Okey, jangan lupa komen. InsyaAllah Zaki akan buat video yang lain pula. Alright, bye bye guys, see you next time.